Kenapa boy bikin kena? Jus kena? Ini tu kok nak buka jus nonda kok abu kita unjo. Anu nonda kok suka abu. Lakrau buat indahan. Apa? Lakrau nak buka. Jangan sentak orang, jangan sentak sentak. Mana kopi kita talar, talak kalau tarinya ada. Jangan sentak talak kalau tarinya kau jangan sentak. Kau jangan sentak, mister kau jangan sentak. Porque tengo tu niño con cuidado. Tiene que estar casi con el amigo con su niño. Gomi petuari, aku gomi. Orang yang te nito turut alam mana boleh dihentunya bambu lagi. Pokoi ketika nuaria atau minat daya aku gomi. Une, mana tu alat katanya? Bikin jod sor. Ini tunjo separat nyamuk kantai kue keinggung pikri yang benar dan gitu. Nah itu bambu. Nah amta jitim jauh sekitar alat.
什么人还？哎，只有碰撞了吗？